adalah merupakan laporan berkaitan dengan kejadian hakisan tanah yang telah berlaku pada 11 Mei 2024, iaitu di bahagian bawah Cerun, Jalan Melawati 3, Taman Melawati, yang mana pihak MPAJ telah menerima aduan pada pukul 9 malam, dan pada malam yang sama kita telah buat pemeriksaan di tapak berkaitan dengan hakisan ini, yang mana telah menyebabkan gelinciran ataupun hakisan tanah ini memasuki kawasan kompaun, kawasan rumah di berhampiran dengan Cerun yang telah terhakis di Jalan C7, Taman Melawati. Lanjutan daripada semakan, didapati terdapat pokok besar yang telah tumbang disebabkan oleh tanah lembut berikutan daripada hujan lebat yang turun pada hari tersebut, dan telah menyebabkan tanah itu tidak dapat bertahan dan menggelonsor. Cerun tersebut adalah bersudut 65 darjah, yang mana panjang keseluruhan cerun daripada jalan awam di depan rumah sehingga ke belakang rumah adalah sepanjang 30 meter. Ketinggian cerun pula dianggarkan adalah 10 meter tinggi, dan jarak antara kaki cerun dengan kompaun rumah pengadu adalah hanya 2 meter sahaja. Dan hasil semakan lanjut, kita dapati permukaan tanah cerun tersebut telah pun mengalami gangguan lah akibat daripada hujan yang berterusan, dan cerun itu didasari oleh batuan lah di bahagian bawah cerun. Dan lawatan susulan dengan yang dipertua MPAJ pada 12 hari bulan Mei 2024 di lokasi telah pun menyemak dan membuat pemeriksaan lanjut di sekitar kawasan tersebut, dan pihak yang dipertua telah mengarahkan kerja-kerja ini diambil tindakan serta-merta dengan memasang plastik kanvas untuk menutup permukaan cerun yang terdedah, sementara kerja-kerja kekal pembaikan cerun diteruskan. So, dalam skop kerja-kerja kekal ini melibatkan pemotongan penebangan pokok-pokok besar yang berada di permukaan cerun yang terjejas, dan juga hakisan-hakisan ini sentiasa dikawal dan dipantau oleh pihak MPAJ untuk mengelakkan daripada runtuhan susulan yang berlaku di tapaklah sementara menunggu kerja-kerja kekal dilaksanakan. Seterusnya, permukaan cerun ini perlu distabilkan dengan menggunakan kaedah semburan konkrit, konkrit yang kita panggil juga dengan gunnetting, spray gunnetting, sebanyak 450 meter persegi di kawasan runtuhan daripada depan rumah sehingga ke belakang rumah sekitar cerun yang terjejas. Dan kerja-kerja ini juga melibatkan kerja-kerja penanaman rumput, yang mana ada bahagian-bahagian yang kurang berisiko ini ditanam dengan rumput secara rapat-rapat untuk mengelakkan hakisan lanjut, di samping mengekalkan kehijauan di kawasan tersebut, di mana ruang-ruang yang boleh kita tanam rumput kita akan tanam rumput. So, kerja-kerja ini telah pun siap sepenuhnya pada 12 Jun yang lalu, melibatkan kos sebanyak RM130,000. So, pada masa ini kerja-kerja telah pun siap sepenuhnya, dan pemantauan-pemantauan lanjut diteruskan juga sehinggalah keadaan di kawasan tersebut telah pun stabil.